Hai, hai. Ini maju di BCBC. Salam-salam. Jadi, hari berarti video tengah naik taras. Ya, oke, dia tiba nak tahu tu. Ya, oke, buku training kan yang warna mat. Dua cara tu. Itu kena balik ke video tu. Tidur selalu lagi. Pasti tidur abren mesra. Pijen ini dekat tu. Ada channel lagi semua tu. Share, subscribe, mara gutu naik. Nah, baru nak temu rati kat dalam kelas lu na. Awan yang dalam kelas ni kat dalam. Nah, dari menjadi mana, baru cakap bagai dalam dalam kat video le. Membelah cunya tu. Ia selain itu saya pun macam sama tak, bagai demo. Tan dal ko bagai dalam mahu baku follow serta bagai demo. Lagu staf argan sama tak. Pasu cunya serta cuan dan menjadi nama punya tu belah cunya. Nah, dan menjadi nama sedut. Ia milang dari mana. Nah, betul lah. Ia syarat mentaan lain kuas. Ia mika iron agar mendingno. Mac, media le. Kuas pun mudah tu, nama aku mau snatch jenop position ni. Ia iron esok teru. Ia milang engkau di zari abra nyal. Nah, zari mendingno masa yang tu. Follow senarak. Basuh tu mampat jam nyal. Mac follow, kajina garap follow. Ia nama mukral. Kita start senarak. Mahalnya ustad, kata tak ustad, wala guna dengan tani fesatan ustad. Nah, wala kainna, wala geraya fesatan yang wala. Kaza lemu, baksa senargis. Udwala, kata tak udwala na, kaza wala guna senarga cho, lagi nata cho nana wala. Pecahkan, abrak cukup ikut setiap video macam rasa. Hari saya kena nombor pasalan biaya separa galuh. Ya, mana sedang macam lelah macam tu nama saya, lelah macam tu. Besok dia lelah baksa selain staff saya tengah lelah full umat tercegah. Parti yang sangat cula umat tercegah tu semua cari fakta orang biaya selasa. Nama terlalu ya, sebentar kuas, sebentar nama nama mungkin kat dalam kelas kan ada. Mungkin kat dalam kelas jadi video saya lah kalau. Nama besok dia menanda masalah tu. Awal masalah ini cuma mark marah kat kita. Kasih nara kau kan anda buat hal asal tu dan jauh. Waktu cuma tiada cuma saya tu. Icinin mahu markar kena le. Nanti mikir macam apa buatan. Kita mahu pas mikir macam apa buatan. Tu susi lazim aku pas. Ya, start work yang demo follow macam punya. Ya mas follow mas. Apa cara macam yang macam punya. Woi, yang ini woi dengan follow macam punya. Lazim aku pas tu susi. Jadi tu lebih buat aku sakti. Lazim aku pas. Kamu kata nanti balik lagi macam apa? Masa tu yang demo, pasu cuma cuan mau tati cina ada ni belum ada. Tapi kalau kita progress dengan ini dan dengan ada, jadi kami cakap sama apa cepu ini. Ini yang nanti dia mungkin tu. Nah, kita dah kuat juga di channel ada semua cuma like, subscribe, share, marah buat naik tu. Selain itu, kami segenap loh di channel ini subscribe loh. Tapi sama mama segenap. Jadi si kafulun jambar. Ya mat, ikut tangan dia. Beres negara saya tu. Mat kerja kita, ini barang kelas yang lagi aju. Ini cuma tanda disitu kena tunggu semua. Sigar, ini yang cuaca panas. Ini dan antara mitayu satu, mereka ni wajib rana dan antara mitayu. Ini demo, lela. Ia angker, sos angker. Ini sigar semua tu tulen juga ada kerja kita nak follow mereka. Sigar semua tu ada zino follow mereka. Sigar semua tu demo ada zino follow mereka. Ulat tanya orang kalau demo sigar staff kita ada. Aitah cutan, sejagat staff balik. Mas, mahal ada cuma tinggal staff itu balik. Kesalahan tak cuar posisi cak kawian lu bahmu. Mas, ulat tak nak staff ni ada bukan kerja cile. Kadar tu matu kos ni lepian sejagat semua tu cuma staff tu ni ada. Tiga syarat tu belum. Dalam sahaja kerja sejak yang lepas kos staff pelan kerja tu rezeki boleh ada kos staff pelan marak kita lagi tu. Tiga sih sejagat tu kita lagi tu. Mas, bahmu staff tu mahal ada cuma dari kos kos tu staff kita tu. Kini kalau buka sejajar membantut, ia tu sangat mudah lah melihat. Na, ini start rasu belah tergona lah. Anu ada kenyang, anu ada geram. Nasi pinu cerasa tu sesama tu aku agak je kaya. Nasi aku kerja tu, kuasa matu anda juga ada guni matal. Nasi aku kerja tu demo kuasa matu anda juga ada guni matal malasna. Kata aci demo, ciri cikai le tu bahasa ni bahasa tu, jika tetap sinteran sama tu dua lara melihat. Jika cikai sama tu demo, mudah lah. Imbalasan adanya udah halal plus udah zic udah gun saya fulgurun imbalasan. Jadi waktu nama tu demo udah zic saya fulgurun imbalasan macam. Nada nadi fulgurun alat. Icinnya je zaria saya tu kerja fiti nampak orang tengah lala ya tu video lala ya tu sebut cuma kerja fiti lala video ya tu nadi negaruh cerita macam. Awan bergami. Ia anggur sah selagi dapat baca baca angkat sah. Icinnya kerana kita ringkas terjalu. Nah. Nah,
ተስፋ ጋጋታው ያው ፕሮግሬስ ስለሆነ እንደዚህ አይነት ድምጾች ይሰማሉ። እስቲ እንግዲህ ቼክ እናርገው ቀጥታ ፎሎት እናርገው ምንድን ነው የሚፈጠረው የሚለው ነው። ቀጥታ ፎሎ ማለት ያው እዚህ ጋር ትንሽ ከፍ አድርጋችሁ ተከተለው እንግዲህ ፋሱ ቀጥታ ስላላለ ይሆናል የገባው። እስቲ ቀጥታ እንደዚህ ይቀመጥ ምን ሊፈጠር ይችላል? ኳስ በነገራችን ላይ ኳሱን እንዳስቱ ከፈላጋችሁ ወደ ፎሎ ወደ መታረጉ በኩል ትንሽ ዛረት ማለት አለባችሁ። መጀመሪያ ከመጣችሁ ምት ማለት ነው። አያችሁ ወደዚህ በጣም ፎሎ ሰንሰተው ገጭቶ ተመለሰ። እሺ እና እስቲ አሁን ደግሞ ወደዚህ ፎሎ አድርገን ወደዚህ ያ ማለት ትንሽ ቅድም ከነበራችሁ ደግሞ አሁን ወደዚህ ትንሽ መዞር አለባችሁ ማለት ነው። ያችሁት አናቶ ስንመጣው ያው ጋይሽን ቀይረን በመታቆቀል ኳሱ አቅጣጫውን ይቀይራል እንጂ የመሳተ ድላቸው በጣም ዜሮ ነው። ግን ዳይሬክሽን በቀያየርን ቁጥሩ ፖዚሽናችን አሁን ቀጥታ ስንመጣ እንደዚህ ከሆነ ወደዚህ መምጣት ከፈለገ ትንሽ እንደዚህ ዞር ማለት አለበት ማለት ነው። ወደዚህ ደግሞ መምጣት ከፈለገ ትንሽ ወደዚህ ዞር ማለት አለበት። እንደዛ ካልሆነ ሁሌም ቢሆን ባለንበት ፖዚሽን መመታ ከሆነ ኳሱ መሳት እድላችን ሰፊ ነው እና አሁን ሁለቱም ፖጋተና ደስቲ እዚሁ ላይ ስታርት እንሞክር። ደግሞ ስታርት ስታርት ከዛ አሁን ደግሞ ወደዚህ ወደ ጎን እንሞክራለን። ወደ ጎን ማለት ወደዚህ እንዲመጣ ኳሱ አያችሁ ይሄ ወደ ጎን እንዲመጣ ሰፊ ነው ሞስታፒ ሞከር ነው ማለት ነው። እሺ አሁን ደግሞ ወደዚህ ሞክረው ታው በስታፕ ነው ወደዚህ በጣም ፈጥኖ ጊዜያችሁን ከምበላባችሁ ብዬ ነው ብዙ ደቂቃ ከሚቆጠር እና አሁን ደግሞ እስኪ ባክሸትን ነው። ባክሸት ማለት ይኸው ከስር ነው። ሁሌ እንደ ደግሞ ማስታወስ ያለባችሁ ባክሸት ስታረጉ መቼም ቢሆን አኪሬት እንዲሆንላችሁ ቾክ መቅረጽ አለባችሁ። ባክሸት ሲና በጣም ከፍ ያለ ኤፍ መስጠት ስትፈልጉ ሁሌም ቢሆን ቾክ መቅረጽ አለባችሁ። እስቲ ባክሸት እንሞክር። ይሄ ቀጥታ ባክሸት ነው። ወደዚህ መጣ ባክሸት። እሺ የእሱን ተቃራኒ ወደዚህ ዞር። ትንሽ እንደዚህ ጆሮ እንዲመጣ ደግሞ እንሞክር። ወደዚህ ዞሮ ስኮንዳ ነው መጣ። አሁን ደግሞ የሰራነው ፓቆቴ ነው። ወደዚህ ሁሌ ቢሆን እነዚህ ነገሮች ስሞክሩ እንደዚህ ወደ ጎን ሳይድ ፒን ስመቱ እንዳሰጡ ተመሳሳይ ቦታ ላይ ነው ማስቀመጥ ያለባችሁ። ነጭን አንዴ ባስቀመጣችሁበት ደግማችሁ እዛው እያስቀመጣችሁ ነው መሞከር ያለባችሁ እና ሁላችሁም በየቦታው መሞከር ትችላላችሁ። ይሄ ደግሞ ወደዚህ ባክሸት ማለት ነው። እና እነዚህን ይመስላሉ ፒኖችን ስመታ ስታዘዝ ስላላችሁ ነው እነዚህ ያሳያችሁ። ፒኖቹ ስትመቱ ምስቷቸው እንትን ስለሳሳታችሁ ሳይሆን አቋቋማችሁ እየተበላሸ ስለሆነ ነው። በቃ ቀጥታ አቋቋማችሁን አስተካክላችሁ ከመጣችሁ እንደዚህ ከቆማችሁትን ምርት ሌላውንም ፒን ልትመቱ ስትፈልጉ እንደዚህ ከቆማችሁ ይኸው ነው የሚፈጠረው። ወይም ደግሞ የምትፈልጉትን አይነት ሻ ስለማታደርጉ ትዝብታላችሁ። አሁን ለምሳሌ ዞር እዛው ቆሜ ሌላ ፒን ለመምታት ሞክሬ ላሳያችሁ። አሁን ወደዚህ ላረገው ፈልጌያለሁ በነበርኩበት አቋቋም አያችሁት ይወጣል። እሺ በዛው ቅድም በነበርኩበት አቋቋም ወደዚህ ላወጣው ፈለግኩኝ አያችሁት። ለዛ እነዚህ ቋቶች ሁሌ እንደሆነ አቋቋም ይፈልጋሉ ማለት አሁን ወደዚህ ላገባ ስለፈለግኩ ትንሽዬ ወደዚህ ዞር እላለሁ። ማለት ስመተው ወደዚህ እንዲሄድልኝ ነጩን እኔ ትንሽዬ ወደዚህ ዞር እላለሁ። ያው አያችሁት ወደዚህ ትንሽ ወር ያለዋል። ወደዚህ ለማግባት ደግሞ ትንሽ ወደዚህ ድራሱ ጋር ዞራላችሁ ማለት ነው።
እንደዚህ ያርጋችሁ በየቦታው ሞክሩ። ከዛ ቀጣይ ደግሞ ራቅ ያርግን ሞክራለን። በቀጣይ ፓርት እስቲ ትንሽ ራቅ አርገን ሞክራለን ከጎሉ። አሁን ጎሉ ቀረብ ስለሆነ እንግዲህ ስለተከታተላችሁኝ አውራችሁ ስለቆያችሁ አመሰግናለሁ። አሁን በድጋሚ ለዚህ ቻናል አዲስ ሆናችሁ ሰብስክራይብ ላይክ ላይክ ሼር ማድረግ አትርሱ። እንግዲህ በቀጣይ ቪዲዮ እስክንገናኝ ባይ ባይ። ይመቻችሁ። ወዳችኋለሁ።